أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب زدنا علما وارزقنا فهما. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala Rabb kita yang memelihara kita, memberi rezeki kepada kita, yang mengawal seluruh alam ini, telah mengizinkan kita, telah memberi hidayah kepada kita untuk kita dapat sama-sama menunaikan solat fardu maghrib berjemaah. Alhamdulillah. Sebab antara nikmat yang besar adalah nikmat ketaatan, nikmat dapat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena ada orang yang kaya, cukup dunianya, maksudnya semua keperluan dunianya mampu untuk nyambut pola. Ada harta, ada kebahagiaan keluarga, anak-anak semua ada, anak perempuan, anak kaca. Cukup pekerjaan package seorang manusia duniawi yang kita lihat, tetapi tidak ada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak pernah mengucap nama Allah, hatinya tidak ada terpaut kepada Allah, maka ia merupakan satu perkara yang paling rugi untuk orang ia, kerana tidak dapat melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala telah pilih saya dan tuan-tuan untuk menunaikan solat fardu maghrib berjemaah. Alhamdulillah. InsyaAllah boleh tolong tutup pintu ke? Kami rasa terganggu sedikit kerana bunyi di luar. Minta maaf sebab bila pengajian tu kita perlu ada suasana belajar. Ustaz saya selalu pada macam kita nak belajar, kalau belajar di pasar saya dapat masuk. Nah, walaupun cikgunya hebat, walaupun anak muridnya hebat, tapi belajar di pasar ada suasana orang berjual manuk, orang berjual ikan, orang berjual sayur, masuk sayur. Jadi insya-Allah kita perlu ada suasana yang tenang. Mudah-mudahan bila ada suasana yang tenang tu, mudah-mudahan Allah SWT bagi kita kefahaman untuk dalam pembelajaran kita insya-Allah. Baik. Kita sambung muka surat ke. Lebih dulu saya mohon maaf, minggu lepas saya lupa nak madah. Sebab minggu lepas saya hari Rabu saya berlepas flight saya pukul 7 yang ke Kuching minggu lepas. Baru balik seminggu kami di Kuching, baru balik tadi. Minta maaf. Satunya flight kami pukul 5.30, tapi kami minta aturkan awal sebab kami semua lagi miss kelas tu. Insya-Allah alhamdulillah dapat bersama dengan tuan-tuan. Muka surat berapa? Najib? Saya ingat 21 22 Al-Fatihah kah? Bernajwa. Al-Fatihah. Al-Fatihah kita dah habis belum? Belum. Segani kita Al-Fatihah, segani kalau berhenti Riau. Ini baca Fatihah kah? Okey. Terjemahan kita dah sebut kah? Terjemahan? Dah selesai semua.
Semua dah, alhamdulillah. Tes lah boleh, tes. Kita tes kita pun lah, kita tes kita pun. Tes kita pun. Kalau kami baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Apa tuan-tuan? Cuba tes. Apa maksudnya? Iyyaka na'budu. Belum masuk lagi lah ya. Apa? Okey, Ar-Rahmanir Rahim. Okey, kita ulang balik daripada bismillah lah, okey. Kita baca cara nak lekat antara orang tanya kami. Ustaz, macam ni cara nak lekat ngapal tu? Sebenarnya cara ngapal tu masing-masing ada caranya. Tapi yang paling efisiennya adalah kita mengulang berkali-kali. Contohnya kita orang nak ngapal surah Yasin lah. Daripada surah Yasin ayat 1 sampai ayat 5 contohnya, ulang balik Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim tanzilal azizir rahim. Ulang balik Yasin wal Qur'anil, ulang baca ulang, tengok bagus, baca tengok. Lama-lamanya akan lekat ingatan. Ayatnya pun ialah betul kita si dapatlah nak selalu gila, takut kita ambil masa gila, tapi sekurang-kurangnya kita ulang kita dapat ingat sikit. Okey. Kami baca bismillah. Tuan-tuan baca terjemahannya. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, baca dengan laju-laju gila supaya kita orang dapat nangkap ya. Oh, sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Okey, baik, masya-Allah. Kita dapat bezakan nak. Kami pernah ceritakan sih. Apa beza Ar-Rahman, apa beza Ar-Rahim? Ada sih nak cerita sebelum tu? Sedar. Oh, di tempat lain tadi. Ar-Rahman tu, Ar-Rahim. Kami ada cerita, kami rasa ada cerita kami tu. Ada nak? Ada kami cerita, Tuan Bilal. Ar-Rahman tu Allah nak beritahu sifat penyayang Allah, Ar-Rahman. Okey ya. Terpulanglah kita orang nak terjemah pemurah kah, nak terjemah penyayang kah, yang penting kita orang faham Ar-Rahman tu Allah tu sayang kepada semua makhluk. Hatanya tu orang si beriman, orang yang beriman kah, nya kufur kah, nya ingkar kah, Allah tetap sayang. Allah beri si makan kepada orang bukan Islam, Allah beri si anak kepada orang bukan Islam, Allah beri si kebahagiaan kepada orang murtad. Sebab apa? Sebab sifat Ar-Rahman Allah. Sajalah kita doa ya Rahman. Kita tu berdosa sebab Allah tu Maha Penyayang. Penyayangkah, pemurahkah, terpulang. Tapi yang kita dapat faham, sifat Ar-Rahman Allah tu meliputi ke semua makhluk. Hatanya berdosakah, nya ingkarkah, Allah tetap sayangnya. Allah pemurah. Pemurah, terjemahan itu pemurah. Tapi yang dapat kita faham pemurah macam ni sebab ada orang terjemahan penyayang. Betul? Kadang-kadang kita ada orang terjemah penyayang. Maha suci Allah yang Maha Penyayang. Ada orang benar Maha Pengasih. Tapi yang mudah kita faham Ar-Rahman tu sifat Allah meliputi ke semua makhluk. Okey. Ar-Rahim, Ar-Rahim sifat apa terjemahan itu? Penyayang tu ataupun pengasih, ataupun kita terjemahan apakah kita? Allah hanya sayang, Ar-Rahim tu Allah hanya sayang kepada orang yang beriman, iaitu Allah akan tunjukkan sifat Ar-Rahim Allah dekat akhirat kelak, yang Allah akan masukkan mereka ke dalam syurga. Hanya orang yang beriman sahaja Allah akan masukkannya ke dalam syurga. Yang pernah beriman dengan Allah, yang mempercayai ya Allah, Allah akan masuknya ke dalam ya sifat Ar-Rahim Allah. Allah gabungkan sifat Ar-Rahman, sifat Ar-Rahim Allah. Baik.
Saya rasa dah terangkan tuan-tuan. Alhamdulillah. Apa? Jadi bila kita baca Bismillahirrahmanirrahim, kita rasa sifat Allah ya tadi. Dengan menyebut nama Allah, kita rasa sifat Allah ya. Sifat penyayang Allah, sifat pengasih Allah. Kemudian Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Baca tuan-tuan terjemahan. Okey, baca semua sama-sama. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bila kita muji Allah tu, alhamdulillah, segala puji bagi Allah, hanya untuk Allah, Rabbil, Tuhan sekalian alam. Allah tu adalah yang menjaga semua alam. Bukan hanya alam manusia, bukan hanya alam haiwan, bukan hanya di bumi, tetapi di Pluto, di planet-planet yang lain, di luar alam tu Allah Ta'ala jaga. Allah yang hebat tu. Kita muji Allah. Soalnya dalam solat, bila kita memuji, bila kita dah menyebut Alhamdulillah, kita dah rasa kecil dengan Allah. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, apabila nya angkat takbir, nya akan menangis, takut. Sahabat-sahabat bila mereka solat, mereka akan rasa mereka tak ada apa-apa. Kita solat kita boleh tetap lagi, tak ada rasa apa-apa. Sebab apa? Sebab kita belum faham sebenarnya solat. Jadi kita nak coba tuan-tuan. Bila kita sembahyang tu, angkat bila kita menyebut Alhamdulillah, sebab tu adalah rukun qauli, rukun yang wajib kita sebut. Ya secara sah dalam segi zahir solat lah. Tetapi dalam batin solat, sepatutnya kita perlu datangkan kekhusyukan dalam solat kita. Okey? Rasa Allah tu hebat. Kemudian Allah datangkan lagi Ar-Rahmanir-Rahim. Tonton. Yang, okey, sekali lagi, Maha. Okey, tonton ingat Okey. Maliki Yaumiddin. Malik tu terjemahan kalau orang Arab yang makil Malik tu raja. Sama si raja manusia dengan raja Allah, sama. Tapi mudah kita faham, raja tu, Malik tu biasa orang Arab panggil Malik tu, aku pun Malik, aku pun. Biasa tuan-tuan, saya ambil perumpamaan contoh. Kalau kami madah, tok kami pun. Tok kami pun. Tok kami pun. Betul? Tangan. Sebab biarlah kadang-kadang ulama Allah selalu datangkan ayat yadullah. Tangan Allah. Jangan sekali-kali kita pada Allah tu tangan Allah. Kita perlu takwil. Sebab biarlah ulama selalu, ulama akidah menyebut tentang tu. Menyebut tentang tu sebab kita si mau menyekutukan Allah dalam perkataan kita. Malik adalah kerajaan. Maksudnya apa, tuan-tuan? Saya ambil contoh tuan-tuan. Malik. Tok kami pun. Okey? Tok kami pun. Kalau kami engkah dekat kaki kami, contohlah. Tok kami pun. Power sih. Contoh kami engkah, maaf saya engkah. Tok kami pun. Apa rasa kita? Macam si kuat dah. Tapi dah tok kami pun. Apa rasa kita? Tok nyampun lah. Ataupun kami dah betul lah. Okay. Tok kami pun. Belum power lagi, betul? Faham tak kita masuk kami? Yang belumnya. Malik tu, raja tu, raja yang boleh bola apa aja. Kalau kita tengok zaman-zaman dulu pun sistem. Kalau sistem raja-raja dulu, maaf lah saya sebutlah cerita hal Fir'aun dulu. Fir'aun dulu yang boleh bola sekatinya. Rakyatnya takut dengannya. Sebab
nya ada power raja, dan sistem rajanya kuat. Dan Allah Subhanahu wa taala menggunakan sifat Allah Malik tu, raja tu. Allah tu bukan, tapi dalam surah tu Allah bukan nak cerita hal raja Allah di dunia tu, tapi Allah nak cerita Allah raja Allah dekat akhirat. Sebab apa tuan-tuan? Sebab di dunia tu apa yang kita buat, kita makankah, kita minumkah, kita makanan yang halalkah, kita solatkah, kita solatkah, semua tu kelak Allah Subhanahu wa taala akan tanya dengan kita. Setiap nikmat-nikmat yang Allah beri dalam surah apa? Tadi ayat yang pertama, ayat yang kedua, alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah. Betul? Allah akan tanya setiap nikmat-nikmat yang Allah beri dengan kita, masa kita. Allah kelak akan jadi raja dekat akhirat, akan audit kita masa kita. Macam ni kita telah gunakan masa kita dekat akhirat. Masa kita di dunia tu. Dan di akhirat kelak Allah akan tanya satu persatu. Satu persatu masa kita. Adakah kita untuk memanfaatkan masa kita ataupun kita mensia-siakan masa kita. Wal-iyazu billah, kalau kita masa kita menggunakan bermaksiat kepada Allah, maka ia adalah seburuk-buruk hukuman kelak kita akan berjawab dengan Allah di akhirat. Wal-iyazu billah. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengadili kita kelak, dan pada ketika kita dah bertaubat dengan dosa-dosa kita, Allah maafkan, mengampunkan semua dosa-dosa kita. Sebab Allah tu raja tuan-tuan, bukannya raja kepada manusia tu. Allah bukan raja kepada manusia, sebab Allah tu Maha Adil. Allah Maha Adil, Allah Maha Bijaksana. Kita dekat dunia tu mungkin kita boleh terlepas. Boleh terlepas. Tetapi di akhirat kita akan terlepas dengan Allah. Jadi mudah-mudahan ya kita perlu bertaubat dengan Allah. Bertaubat dengan setiap perkara dosa-dosa yang telah kita lakukan. Sebab apa? Allah tu adalah raja di hari pembalasan. Iyyaka na'budu. Okey, saya baca. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Baca. Hanya okey. Ada dua di sini. Na'budu, nasta'in. Iyyaka sama, iyyaka na'budu, tambah sikit waw, wa iyyaka nasta'in. Okey, ada dua. Na'budu, nasta'in. Ada dua di situ. Sebab ialah kata ulama, solat tu ada dua. Ibadah dengan pertolongan. Jadi kita nak pandang dengan Allah, ya Allah, kita solat tu, kita beribadah tu dekat luar ke dalam solat ke, kita tu hanya kepada Allah saja kita beribadah. Dan solat tu sebenarnya adalah meminta pertolongan. Solat tu kata ulama nyatuk dipanggil sebagai doa. Doa, meminta. Minta dengan Allah. Jadi bila sebenarnya, sebab ialah ulama dulu, Nabi dulu tarbiyah para sahabat, bila ada masalah pergi sembahyang. Nabi bila lapar, Nabi akan pergi masjid, Nabi akan solat. Pernah satu ketika Nabi berada di masjid solat. Dan pada ketika yang sahabat-sahabat pun pergi ke masjid, terserempak dengan Nabi, serempak dengan sahabat-sahabat, dua hal ditanya, kena mereka lapar, ada makanan di rumah. Apa mereka buat? Mereka datang ke masjid, solat. Daripada segi akal kita, apa bolah lapar maka datang pergi masjid? Betul ke? Mun lapar, apa bolah kita? Pergi restoran. Mun lapar, pergi dapur. Betul? Mun lapar, pergi rumah mak nak makan, pergi rumah YB.
Contohlah nak minta makanan. Tetapi Nabi SAW tarbiyah pada para sahabat. Ada masalah, jumpa Allah. Tarbiyah mereka. Tu tarbiyah. Tarbiyah tu lah yang perlu kita selalu laksanakan, selalu ajar kita. Selalu ajar. Dekat solat, saya ada apa-apa, minta lagi solat. Dekat dah solat, baru kita cari kerja, baru cari cari ikhtiar lah. Tapi pertama sekali solat. Ianya pun tarbiyah Nabi dulu. Jadi antaranya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Boleh Iyyaka, hanya engkau ya Allah kita beribadah, hanya engkau ya Allah kami meminta pertolongan. Nasta'in, kami meminta pertolongan. Na'budu, kami beribadah. Boleh? Ingat Tok kami cerita tu supaya kita orang fahamlah, supaya kita orang dapat tangkapnya pun. Ya, nak ngapal memang susah, tapi bila kita orang faham jadi mudah sikitlah nak boleh okey. Selesai. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Ayalah selalu kadang-kadang orang Arab ni jalan mustaqim. Mustaqim yang lurus nanti. Mustaqim. Yang pun okey. Tapi bukan macam yalah orang Arab nanya, ni jalan lurus mustaqim. Saya dah lah. Nah, tu bahasa amiyah, bahasa fusha lah. Bahasa bukunya. Kalau apa nama? Tapi memang betul kalau benda mustaqim, memang betul lah. Mustaqim maksudnya lurus lah. Mustaqim. Okey. Tapi sebenarnya mustaqim tu adalah diambil daripada istiqamah. Qamah tu maksudnya berdiri, lurus. Jadi sebenarnya lurus ya tadi maksud tu terjemahan kita lah. Contohnya kita jalan lurus, kita akan contohnya. Okey. Cuba kita jalan lurus. Betul sih jalan kita. Mesti belok sikit baru sampai. Kita pun fahamlah. Nah, daripada segi. Tapi sebenarnya hakikatnya memang macamnya kena belok baru sampai. Kita akan sampai jalan lurus. Apa yang kita faham jalan lurus tu adalah jalan ketaatan kepada Allah. Istiqamah para nabi. Macam ni tanya istiqamah. Apa aja ujian kepada mereka? Nabi Ayub alaihissalam, Allah ujinya, anaknya mati, rumahnya hangus, kedainya hangus, datang penyakit, bergabung sekali, Allah ujinya serentak. Rumah hangus, anak mati, datang penyakit. Tiga-tiga Allah uji. Allah uji sekali. Kalau kita diuji ke ya Allah, saya tahu macam ni tahap kita pun ketabahan. Tetapi Nabi Ayub diuji, makin hebatnya pun ketaatannya, makin khusyuk ibadahnya, makin hebat. Bila ujian daripada Allahnya makin hebat. Nabi-nabi diuji oleh Allah hebat. Nabi Ibrahim, kita pun dah cerita pengorbanan Nabi Ibrahim bulan korban. Hebat. Dan mereka berada di jalan yang lurus. Para syuhada, bagaimana sahabat-sahabat, mereka pernah pergi ke belakang, pernah murtad. Walaupun ada beberapa sahabat, ada beberapa orang yang pernah murtad, kan? Adalah sahabat-sahabat sedikitlah yang pernah murtad. Dan habis sahabat-sahabat yang lain, sahabat-sahabat yang banyak, sahabat-sahabat yang kita terkenal, mereka kuat, istiqamah terus menandahkan agama. Akhirnya mereka tadi telah berjaya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Okey. Ihdinas siratal mustaqim. Apa terjemahannya tuan? Bukan ihdinas siratal mustaqim. Saya sengaja daripada. Tunjukkanlah aku. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah lurus. Okey. Baik.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sirat ya adalah jalan lah. Alladzi, orang-orang yang telah an'amta, yang telah engkau beri nikmat ke atas mereka. An'amta 'alaihim, okey. Ghairil maghdubi 'alaihim, bukan ghai maksudnya jalan. Ghairil maghdub, bukan jalan mereka yang dimurkai, waladdallin, dan bukan jalan yang sesat. Boleh? Boleh ingat tak? Boleh? Okey, tutup balik buku tu. Cuba tutup. Cuba dulu. Siapa mau tes? Ada mau tes? Wakil orang muda. Jom, stop. Kita coba, boleh? Senang Al-Fatihah, senang baca kita hari-hari. Tu supaya kita dapat memantapkan kita punya. Boleh? Kita coba share, stop. Jom share. Kongsikan. Coba. Tidak hal. Alu takut tidak lain. Semua aku datang di kelas tu. Kelak dia kena tanya. Tapi saya suka kedai tu supaya kita ada ingat. Boleh Okey. Tak okey. Kami baca kita ya. Okey Coba aja tidak hal. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Itu nak biarnya. Kelak kita kata benanya kita. Kata benanya kita. Okey. Masya-Allah. Okey. Dengan nama bila kita sebut okey. Sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Boleh faham mana pengasih, mana penyayang okey. Maliki yaumiddin. Okey, memilih okey. Memilih apa? Penguasa okey. Penguasa apa? Maliki yaumiddin, raja ataupun memilih apa? Menguasai di hari pembalasan. Okey? Boleh insya-Allah. Nampak senang. Betul. Tapi sebenarnya susah sih. Kan susah sebab kita latih. Sekali lagi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Baru tadi kita cakap. Hanya kepada Engkau kita menyembah dan Masya-Allah. Bagus. Bagus masya-Allah. Ar-Rahmanir Rahim. Maha penyayang masih. Ghairil maghdub. Okey, kita ambil. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Jalan orang-orang yang bukan dimurkai. An'amta 'alaihim, orang yang telah jalan-jalan orang yang telah Engkau beri nikmat. Bukan kita minta siratal ladzina an'am, jalan orang yang dimurkai. Kita minta jalan orang yang diberi nikmat. Okey? Baru betul ghairil. Ni bukan. Ghairil maghdub. Apa maksud maghdub? Bukan. Waladdal sesat, maghdub orang yang dimurkai. Okey, waladdallin orang yang sesat. Masya-Allah. Boleh. Jazakallah. Masih banyak-banyak. Okey, Tuan Bilal kita. Coba. Ayah sudah dapat. Coba aja. Minta maaf semua kita kongsi. Ibu saya hal doa aja saya hal. Siap nanya kita orang lain siapa. Kita orang nak ya, kita boleh nanya dengan bini kita. Kita boleh kembali ke rumah kita. Benda tu tanya dengan anak, tanya benda tu lama-lama kelak insya-Allah kita akan boleh lekat. Sebulan dengan baik masa. Mun kita orang hari-hari, seminggu boleh dah boleh ingat dah. Okey, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Masya-Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya Engkaulah yang kami sembah dan kepada Engkaulah kami minta pertolongan. Masya-Allah. Maliki yaumiddin. Malik.
hanya Tuhan semesta. Bukan. Malik. Apa maksud Malik? Raja. Maliki yaumiddin. Ingat. Ya, raja di hari pembalasan. Raja di hari pembalasan. Oh, yang menguasai di hari pembalasan. Yang menguasai kah, raja kah? Senang ambil raja lah, Malik. Oh, dengar? Jadi kita dengar Maliki yaumiddin. Allah Ta'ala adalah raja di hari pembalasan. Masya-Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Okey. Tuhan semesta alam. Masya-Allah. Dah tadi. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Hanya kepada Engkau kami. Bukan ya iyyaka. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Ihdinas siratal mustaqim. Masya-Allah. Siratal ladzina an'amta alaihim. Bukan jalan orang. Bukan salah. Bukan ghairil siratal ladzi. Jalan yang engkau an'amta alaihim. Jalan yang engkau an'amta, yang telah engkau beri. Jalan yang lurus, bukan jalan yang engkau murkai. Bukan. Macam apa? Okey. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Okey. Siratal ladzina an'amta alaihim, jalan orang-orang yang telah engkau beri nikmat ke atas mereka. An'amta, bila kita dengar, kita baca an'amta, maksudnya nikmat. Alaihim, ke atas mereka. Kita sebenarnya minta Allah bagi kita jalan kepada orang-orang yang telah diberi nikmat sebelum atas sebelum tu. Ya, siratal ladzina an'amta alaihim, jalan orang-orang yang telah engkau beri nikmat ke atas mereka. Okey? Ghairil maghdub, bukan jalan yang engkau murkai, waladdallin, dan bukan orang yang sesat. Okey? Insya-Allah. Terima kasih Tuan Haji. Alhamdulillah. Terima kasih. Memang susah, tapi praktis. Praktis. Sebab apa? Minta maaf Tuan Haji. Benda tu kita baca hari-hari. Baca hari-hari. Kami si mau kita sembahyang, kita si faham apa dibaca kita. Faham si? Kami si mau berdaya bukan apa? Sebab macam ni kita nak mempersembahkan solat kita. Kalau kita si faham apa yang dibaca oleh kita. Jadi sebab ialah dalam kita ambil bawa buku tu, masya-Allah tuan-tuan ada buku tu tuan-tuan. Kita pun nak gunakan orang yang wakaf dengan kita tu, semoga pahalanya mengalir kepada kita. Bila kita baca itu supaya tuan-tuan ingat perkara tu, hafal. Cuba hafal. Praktis, hari-hari praktis insya-Allah. Ada bini tanya bini, yang okey. Coba praktis dengan bini. Praktis dengan anak, dengan cucu. Okey? Boleh Boleh? InsyaAllah. Okey, saya sempat tanya semualah. Tanya sikit-sikit, tapi supaya kita orang dapat aplikasikan. Ya, insyaAllah. Baik. Rukun yang kelima. Okey, kita pun kameraman kita boleh baca. Kita baca je saja. Silakan. Okey, baca kuat sikit . Baca kelima rukuk. Rukuk tu nya pakai apa? Ain. Ra kaf ain. Rukuk. Nya bukan rukuk. Rukuk ya, pus. Kita rukuk. Ain, rukuk. Okey, rukuk. Okey. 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 Apa maksud tumaninah tadi? Apa maksud tumaninah? Ada tenang. Tumaninah tu maksudnya tenanglah. Maksudnya siknya cuma rukuk sekejap. Okey? Yang memisahkan antara angkat dan tunduknya.
Yang memisahkan antara angkat dan tunduknya. Okey, kemudian jangan dipasangkan selain daripada rukuk. jadi bila kita nak rukuk, memang kita qasadkan, memang kita rukuk, bukan kita rukuk ya sebab kita nak ambil barang kah, kita nak apa orang malah rukuk untuk nak apakah, memang kita niat qasad kita memang kita nak rukuk sebab kita nak solat, nak rukuk dalam rukunnya. Okey, kemudian Rukuk yang paling sempurna ialah menyamakan belakang dan lutut. okey, insya-Allah boleh try siapa? Kita boleh bang? Boleh? Boleh ah? Okey, masya-Allah. Terima kasih bang, spotting. Belajar ah. Kita menghadap ke sial lah, menghadap ke sidaknya. Badan kita menghadap ke kamera tu. Tu ah? Okey. Okey, macam ni. Okey. Betul. Yang penting nyampun badan. Okey, tu sampai lagi. Tok sama dengan tok. Atas sikit kepala kita. Sikit lagi. Untuk aja. Jangan terlalu, ada orang kadang-kadangnya jangan terlalu ya gila, rapat gila dengannya. Cukup tangan kita dari situ. Yang penting lurus. Cuba sekali lagi. Jangan perlulah bawa meter tengah kita nak sukat. Sekurang-kurangnya lurus. Cuba sekali lagi. Okey. Betul. Hantuk. Okey. Macam ni. Yang penting luruslah. Lurus. Okey. Sama macam ni. Sampai ke macam ni. Jangan tok sebelum kah dekat di bah tok ada menangga tok contohlah. Benar, kami pernah jumpa. Bukannya di luar, di pintu dulu tu. Jadi sebelum kita terlalu dalam ni lah macam ni. Rukuk, hentuk. Just, hentuk aja. Mata di sini, mata di tempat sujud. Sekali lagi. Rukuk. Okey, alright. Atas sikit kepala kita. Jangan tinggi gila. Macam ni aja cukup. Okey? Macam ni aja. Ini bagusnya lagi, paling bagusnya lagi dada kita situ. Hentuk yang paling bagus. Biarnya hentuknya. Dia paling bagus sikit lah. Tapi memang susah lah. Memang nak belajar memang ada susah sikit. Kadang-kadang kita pun sik cun. Punya. Hentuk. Okey? Masya-Allah. Okey, terima kasih bang. Ya, rukuk. Jadi tadi macam ni, kedua-dua serta pegang lutut itu dengan dua tapak tangan serta diceraikan. Bila kita pegang lutut tadi, diceraikan jari kita. Jangan ditutup cuma ya. Nyas tetap sah, tapi lebih afdal diceraikan jarinya. Okey? Sebab ada Nabi dalam hadis pun Nabi ada cerita. Dalam tu sahabat ada mengumpulkan. Saya baca mun orang si cahayaan kami, ambil baca tu lah. Ikut orang si cahayaan kami. Okey. Kana yarfa'uhuma mamdudatal asabi' la yufarriju bainahuma wa la yadummuha. Tu Nabi pada. Adalah Nabi mengangkat kedua-dua tangannya dengan membuka jari lurus ke atas. Tidak merenggangkan, yakni menjarakkan jari-jarinya, dan tidak pula menggenggamkannya. Okey? Tu takbiratul ihram. Tu takbiratul ihram. Ni rukuk. Okey. Keadaan jari-jari tangan. Perlakuan solat. Takbiratul ihram, rukuk, bangkit daripada rukuk dan bangkit daripada tahiyat awal. Keadaan jari-jari tangan dibuka, direnggangkan tanpa berlebihan dan tidak dirapatkan. Jangan terlalu renggang gila macam ni. Jangan contoh gila sujud tak. Macam ni. Dan jangan terlalu contoh gila. Macam ni sedang aja. Saya sedang. Saya sedang aja tangan kita dibuka. Yang lebih afdal. Okey. Yang rukuk. Jadi rukuk, kalaulah
kalaulah kami rukuk tapi kami si baca, apa baca rukuk kita? Tasbih nak. Apa tasbih kita? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Kalau kami si baca ya, kami rukuk aja, kami si baca tasbih ya. Sah ke sah solat kami? Sah. Sah ke sah? Kenanya sah? Dek. Stop, okey. Stop kita. Ya, ibu malu. Okey. Kita rukuk. Okey. Dek, kita rukuk. Okey, rukuk. Kita sembahyang. Okey, rukuk. Kita sip baca subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Okey, sip baca. Sah ke sah sembahyang kita? Tengok. Dah, cukup. Tengok situ. Sah ke sah? Kena sah? Saya tahu. Anak kita sebelah. Mungkin kita si apa nama? Si baca rukuk ya, si baca tasbih ya. Sah ke sah solat kita? Sah. Kenanya sah? Kenanya sah? Saya dengar. Tutup buka mulut. Kena? Sunat. Masya Allah, bagus. Tu kita perlu tahu. Kita perlu tahu nak ni rukun, nak ni sunat. Baca tasbih ya adalah sunat. Tapi rugilah kita si bola. Bila dah rukuk, kalau si baca rugilah. Sebab ya sunat. Kita bacalah subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Sunnahnya 3 kali. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Si baca apa-apa sah. Yang penting kita rukuk. Mun si rukuk, si sah salat kita. Yang mesti rukuk. Mesti. Sama ada kita semayang pakai mata kah, semayang duduk kah, mesti kita rukuk. Macam ni, kaedah duduk, kaedah mata macam ni ya kelak kita akan belajar. Okey? Okey, saya ajak dulu. Kelak insya-Allah kita akan masuk lagi rukun yang seterusnya, i'tidal dan sebagainya. Tapi sekurang-kurangnya kita kena hafalah 13 rukun tu. Walaupun kita belum habis, tapi kita orang kena tahulah nak ni rukun. Boleh mutalaah di pun, ada kitab boleh mutalaah, nak ni kitab orang boleh belajar di pun, supaya bila kita datang minggu depan kita dah ada sedikit ilmu, supaya kita dapat tambah lagi sedikit pembacaan kita juga. Okey? Jadi kami nak cerita, nak tutupkan kita tu sebelum, memang ada 13 rukun, tapi ada kita pecahkan lagi dalam 13 rukun tu ada 3 rukun. Rukun qauli, sebut rukun qauli, rukun fi'li, rukun qalbi. Sekali lagi, rukun qauli, rukun fi'li, rukun qalbi. Okey, ada 3 rukun tu. Dalam 13 rukun tu dipecahkan lagi ada 3 rukun tu. Rukun qauli, rukun yang bercakap. Rukun fi'li, rukun perbuatan. Qalbi, rukun dalam hati. Okey. Rukun qalbi sikit aja, iaitu niat. Rukun qauli ada 5. Antaranya yang pertama takbiratul ihram. Allahu akbar. Sebut Allahu akbar. Wajib. Kalau sebut Allahu akbar, ya masa angkat niat dah. Masa angkat niat. Not lain-lain dah si perlu. Bukan maksudnya si wajib dah. Si rukun. Mula-mula ya ajak sebut Allahu akbar. Bila kita berpindah pada rukun rukuk ke, kita baca takbir intiqalat panggil, kita berpindah rukunnya yang si wajib. Yang wajibnya hanya sembahyang Allahu akbar. Sebut, mesti sebut. Kalau diam si sah solat kita, sebabnya rukun qauli. Qauli tu mesti sebut. Telinga kita mesti dengar. Telinga kita pun. Haram hukumnya kalau orang sebelah kita terganggu. Bisin gila. Bismillahirrahmanirrahim. Bisin. Haram. Makruh kalau orang sebelah kita mengganggu, ganggu sikitlah.
Macam kita nak baca bismillah, nak baca bismillah dulu, menunggunya, ikutnya kita bismillahirrahmanirrahim, ikutnya lagi. Boleh makruh hukumnya. Bagusnya kita latih kita pun bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Boleh latih kita pun. Yang penting telinga kita dengar. Bergerak. Okey. Takbiratul ihram, al-Fatihah, tahiyat, macam tahiyat, selawat dengan salam. Kelak kita akan habiskan ya. Jadi 5 tu rukun qauli yang perlu kita baca dalam solat. Sekali lagi, takbiratul ihram, al-Fatihah, membaca tahiyat, selawat dan salam. Tahiyat dengan salam tu serentaklah. Nah, at-tahiyat. Tapi at-tahiyat sampai asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Selawat Allahumma salli ala Muhammad. Okey, ya wajib mesti diucap. Ya 5 rukun qauli. Okey, ya wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis